Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Baik, hadis yang berikutnya kita nak lihat dan ambil peringatan dan pengajaran sebagai tazkirah untuk kita semua adalah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ibnu Majah dalam sunannya, iaitu hadis Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu. Hadis ini kata Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, aku telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, man kanatid dunya hammahu farraqallahu alaihi amrah wa ja'ala faqrahu baina 'ainayhi wa lam ya'tihi minad dunya illa ma kutiba lahu wa man kanatil akhiratu niyyatuhu jama'a Allahu lahu amrah wa ja'ala ghinahu fi qalbihi wa atathu ad-dunya wa hiya raghimah. Hadis ni subhanallah azim, hadis yang agung, iaitu orang yang Imam Al-Wadi'i rahimahullah dalam Al-Jami'us Sahih mimma laysa fi sahihain meletakkan hadis ini dalam bab al-iqbalu 'ala ad-dunya yud'ifu hifdha talibil ilm. Seorang penuntut ilmu yang menjadikan dunia sebagai tujuannya atau keutamaannya, itu akan melemahkan kekuatannya dalam ilmu. Kekuatan hafalannya, kekuatan imannya akan melemahkan dia dalam menuntut ilmu. Orang yang meletakkan dunia sebagai keutamaan, lebih-lebih lagi pada penuntut ilmu, maka dia akan melemahkan tahap ilmu yang dia akan dapat atau melemahkan proses dia untuk menuntut ilmu. Kalau dia menjadikan dunia sebagai tujuan utama ataupun fokus ataupun obsesi dia. Hadis ini berbunyi, kalau kita terjemahkan, Nabi SAW bersabda, man kanatid dunya hammahu, barang siapa yang menjadikan dunia sebagai obsesinya. Hammahu maknanya kemuncak obsesi dia. Apa yang Allah akan bagi? Allah bagi dia dunia ke? Tak. Farraqallahu alaihi amrah. Barang siapa yang kemuncak obsesinya adalah dunia, farraqallahu alaihi amrah, Allah akan memecah belahkan urusannya. Farraqallahu alaihi amrah, Allah akan memecah belahkan urusannya. Wa ja'ala faqrahu baina 'ainayhi, dan Allah akan menjadikan kefakiran berada di antara kedua matanya. Maknanya Allah akan jadikan kefakiran yang akan datang kepadanya. Maknanya dia takkan kaya pun, dia akan lebih fakir. Walam ya'tihi minad dunya illa ma kutibalah, dan tidak datang kepadanya dunia itu melainkan apa yang ditetapkan kepadanya. Dunia akan datang, tapi apa yang Allah takdirkan saja. Wa man kanatil akhiratu niyyatuhu atau niyyatahu, dari atas, barang siapa yang menjadikan akhirat itu sebagai kemuncak obsesinya, hammahu, keinginannya yang tertinggi, ham, akhir-hari dia fikir pasal akhirat je. Dia buat urusan dunia pun dia fikir akhirat. Itu maknanya wa man kanatil akhiratu niyyatahu. Yang siapa yang menjadikan akhirat sebagai niatnya, tujuannya, qasadnya, jama'allahu lahu amrah, Allah akan menghimpunkan urusannya. Maknanya menghimpunkan urusannya, Allah akan mudahkan urusannya. Jama'allahu lahu amrahu maknanya yassarallahu lahu amrahu, sahalallahu lahu amrahu, Allah akan mudahkan dia, Allah akan mudahkan urusan dia. Wa ja'ala ghinahu fi qalbihi, dan Allah akan jadikan kecukupan dalam hatinya, kekayaan dalam hatinya. Subhanallah. Kalau kita jadikan akhirat sebagai neraca kita, Allah akan jadikan kecukupan dalam hati kita, kekayaan dalam hati kita. Walaupun orang nampak kita miskin, tapi kita rasa cukup, kaya dalam hati. Wa atathu dunya wa hiya raghimah, dan dunia akan datang kepadanya walaupun dia tak suka. Dunia akan datang walaupun dia tak suka. Subhanallah. Jadi menunjukkan kepada kita betapa pentingnya niat kita, tujuan kita perlu diperbetulkan dalam menuntut ilmu. Maknanya, kalau kita letakkan akhirat sebagai
sasaran kita, dunia akan datang. Tapi kalau kita letakkan dunia sebagai sasaran kita, dunia itu datang tetapi hanya apa yang Allah tetapkan saja. Dan tak cukup, tak dapat cukup. Tak cukup-cukup lah maksudnya. Dia akan jadi tamak lagi, dia akan lagi haloba, dia akan jadi tamak, lebih-lebih tamak lagi. Nampak? Kerana kita faham ada orang yang menggunakan agama untuk kepentingan dunia. Sebab itu dalam hadis ini jelas. Imam Al-Wadi'i rahimahullah ta'ala diletakkan hadis ini dalam Kitabul Ilm dalam bab Al-Iqbal 'ala dunya yud'ifu hifdha talibil ilm. Dalam Al-Jami' As-Sahih mimma laysa fi sahihain. Macam mana kita ni tahap obsesi kita kepada dunia tu akan melemahkan semangat kita untuk menuntut ilmu. Kekuatan kita, hafalan kita dia akan lemahkan. Dan akhir sekali sampai dia tinggalkan ilmu terus. Wal'iyadzubillah. Sebab dia boleh jadi dia diuji dengan keduniaan dan sebagainya, akhir sekali dia rasa tak cukup, dia tamak dan sebagainya, kita minta lindung. Kita minta lindung kepada Allah daripada dunia yang akan menjauhkan kita daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu kita minta hasanah, kebaikan di dunia dan di akhirat. Kita tak minta dunia saja, kita minta kebaikan yang ada pada dunia kita. Yakni dunia yang kita gunakan untuk akhirat kita. Sebab itu hadis ini memberi motivasi kepada kita untuk meletakkan ham kita adalah akhirat. Hatta kalau urusan keduniaan kita pun kita nak membantu untuk akhirat kita. Kan? Membantu untuk akhirat kita. Bukan kerana dunia itu. Dunia itu kita gunakan untuk wasilah untuk kita mendekatkan diri kita kepada Allah. نكتفي بهذا القدر. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.